wabarakatuh. Ha, macam mana jawabnya? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, how are you today? Apa khabar semua? Sihat? Okay, kalau tu ceritanya, kaifa halukum? Jawab macam mana? Alhamdulillah, ana bil khair. Okay, hari ni hari apa? What day is today? Ha, hari pertama sekolah hari apa? Okay, hari ini hari Isnin. Today is Monday. Okay, so hari ni kita nak belajar apa? Okay, sebelum kita mula belajar, okay, everybody raise up your hand, recite surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yaumiddin, Iyaka Na'budu wa Iyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim, Siratal Lazina An'amta Alaihim, Ghairil Maghdubi Alaihim Waladhalin. Amin. Okay, are you ready? Dah sedia nak belajar? Okay, hari ni kita teacher nak ajar, kita nak belajar bahasa Melayu. Ha, bahasa yang biasa kita gunakan. Okay, jadi teacher nak tunjukkan. Okay, everybody, semua orang. Okay, dekat dalam plastik bag yang teacher bagi yang ada homework banyak tu. Okay, semua orang cari bahasa Melayu yang ada gambar apa ni? Ha, ni gambar apa? Gambar striker ke iron? Ini gambar, ada gambar ikan, ada gambar peti. Ni gambar pokok, pokok apa ni? Ha, siapa pernah nampak pokok ni? Siapa tahu ni pokok apa? Siapa tahu air tebu? Siapa pernah minum air tebu? Ha, air tebu tu ini pula pokok dia, pokok tebu. Rasa dia manis. Okey. Jadinya teacher nak, okey, dalam kertas ni dia suruh, okey, cuba baca dekat atas ni. Baca dan tuliskan perkataan. Ni perkataan apa dalam ni? Semua ni yang teacher ada tunjukkan semua ni, ini perkataan dua suku kata terbuka. Cuba baca sama-sama. Ni apa? Besi. Bawah dia ada gambar ikan ni. Ikan apa ni? Ikan keli. Okey. Yang ini gambar apa ni? Kotak ni. Ini peti. Biasanya ni peti besi. Orang simpan harta ke, orang simpan duit ke. Dalam peti lah sebab dia ada kunci dia. Okey, yang terakhir ni yang cikgu cakap tadi ni pokok apa? Pokok tebu. Cuba tanya mama, tanya Umi ni, mak, tebu tu macam mana? Okey, jadinya apa nak dibuatnya? Dekat sini dia suruh baca dan tuliskan perkataan. Okey, tuliskan je balik. Salin je semula macam yang dia tulis kat dalam ni. Ni apa, gambar apa? Gambar besi. Tuliskan je. Semua orang pandai tulis kan? Teacher selalu ajar macam mana tulis. Teacher bagi semua tulis banyak-banyak tu. Biar semua orang pandai tulis. Tulisan pun cantik. Okey, dekat depan ni tengok sini. Dekat sini teacher dah tunjukkan. Dekat dalam kertas tu pun dah ada. Teacher nak tunjuk je macam mana nak tulis. Ikut je balik. Tuliskan dalam kotak. Kotak-kotak yang dia bagi ni. Ada banyak kotak-kotak ni kan? Kotak-kotak ni tulis yang dekat yang dia bagi dekat gambar ni je. Kalau gambar ni besi, tulis besi dalam kotak-kotak sini saja. Bawah ni keli, kotak-kotak ni semua ditulis keli. Kalau bawah ni peti, tulis dalam kotak-kotak dia sahaja. Jangan tulis besi ni dekat semua, tak nak. Tak nak tulis yang ni dekat sini, tak nak. Ikut dekat kotak-kotak yang dengan kawan-kawan dia je. Okey. Jadi macam mana nak buat? Macam mana nak buat? Okey, ikut je balik. Macam mana nak tulis besi ni? Macam mana dia eja besi tu? B, tarik bulat. Macam mana nak buat I? Ikut macam mana dia buat. Kita salin je balik. Arahan dia suruh baca dan tuliskan semula perkataan yang dia bagi.
Kita tulis dia dah balik semua. Ikut macam dia buat. Buat dalam kotak-kotak yang dia bagi. Okay. Bila dah siap semua, dekat dalam tu ada banyak kotak-kotak. Kena buat dalam tu semua. Penuhkan semua yang kotak-kotak dia bagi, okey? Bila dah siap, teacher nak, kalau dah siap barulah boleh color gambar-gambar ni. Okey, bila dah siap, ambil gambar, boleh tunjuk kat teacher. Kalau dah siap boleh tunjuk kat teacher, ambil gambar. Okey. Lepas tu dekat atas ni tuliskan nama. Semua orang pandai kan tulis nama? Selalu teacher dah ajarkan. Dia kalau tak tahu boleh tengok dekat paper box. Okey, lepas tu bila dah siap, simpan balik dalam kertas dalam plastik paper plastik bag yang teacher bagi tu. Okey, bila dah buka sekolah nanti, tunjukkan kat teacher. Bagi dekat teacher, nanti teacher bagi start, teacher tandakan. Okey, faham? Semua tahu kan macam mana nak buat? Okey, jadi habiskan semua ni nanti bila dah sekolah, teacher tengok. Okey? Itu sahaja untuk bahasa Melayu ni buat tau. Okey. Bye. Assalamualaikum.